MINDEF pertimbang keperluan teliti SOP latihan udara. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. SOP bagi persembahan formasi penerbangan Raptai Lintas Hormat sedia dikaji Kementerian Pertahanan. Ini bagi memastikan insiden pelanggaran udara membabitkan dua helikopter di pangkalan TLDM Lumut tidak berulang. Kita akan tunggu laporan siasatan, daripada situ kita akan lakukan perkara-perkara yang wajar dilakukan. Siasatan jawatankuasa akan dibentuk dan mereka akan tentukan siapa lagi yang boleh bantu. Okay. Kita mesti nak tahu sejelas-jelasnya apa yang berlaku. Jadi apa saja yang boleh bantu kita, sebab tak ada apa yang nak diketepikan ataupun disorokkan. Bagaimanapun, keperluan meneliti semula SOP persembahan itu akan ditentukan selepas pihaknya menerima laporan penuh siasatan nahas daripada lembaga siasatan. Polis menahan seorang lelaki bagi membantu siasatan berkaitan komen jelik yang dimuat naik dalam media sosialnya membabitkan nahas helikopter TLDM baru-baru ini. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah, Datuk Seri Muhammad Syuhaili Muhammad Zin dalam kenyataan mengesahkan telah membuka kertas siasatan berhubung perkara tersebut. Kes disiasat di bawah Seksyen 14 Akta Kesalahan Kecil 1995, Seksyen 504 Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Satu unit telefon bimbit yang dipercayai digunakan untuk membuat hantaran tersebut turut dirampas. Orang ramai diingatkan agar cakna dan prihatin terhadap isu-isu sensitif. Tindakan tegas akan diambil terhadap mana-mana pihak yang bertindak dalam apa jua cara sehingga boleh menjejaskan ketenteraman awam dan keselamatan negara. Di Mahkamah Session Sepang, pengurus syarikat agensi pelancongan mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan iaitu cubaan membunuh isterinya dan menyebabkan kecederaan parah terhadap pengawal peribadi kepada wanita itu. Hafizul Hawari membuat pengakuan itu di hadapan Hakim Dr. Azrul Abdullah. Hafizul didakwa cuba membunuh isterinya Farahmat Isa di Balai Ketibaan KLIA pada pagi 14 April lepas. Dia juga didakwa sengaja menyebabkan cedera parah ke atas pengawal peribadi isterinya itu, Muhammad Nur Hadis Zaini, menggunakan pistol yang boleh menyebabkan kematian. Sebutan semula kes pada 11 Jun. 20 kes curi motosikal didalangi geng BIN sekitar Lembah Kelang dan Pahang selesai dengan penahanan dua suspek. Suspek lelaki berusia 33 dan 37 tahun, masing-masing diberkas di Kuala Lumpur dan Negeri Sembilan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Habibi Majinji berkata, 14 motosikal pelbagai jenis dirampas selain 6 lagi motosikal yang telah dileraikan enjin. Kumpulan ini BIN, iaitu mastermind dalam kes ini, iaitu tangkapan pertama, akan mencari kes, akan mencuri kenderaan motosikal di sekitar Kuala Lumpur di Lembah Kelang yang kita kenal pasti, dan bersama dua orang rakan mereka yang masih bebas. Jadi motosikal yang mereka dapat curi ini mereka akan hantar ke bengkel, di sebuah bengkel di Seremban. Kedua-dua suspek direman 5 hari mempunyai pelbagai kes jenayah lampau dan positif dadah. Dua lagi suspek sedang diburu polis. Cubaan menyeludup keluar minuman keras pelbagai jenama gagal. Sebuah bot pancung fiber dan 3 buah enjin yang dianggarkan bernilai lebih RM472,000 dirampas. Pengarah Zon Maritim Labuan, Kapten Maritim Izwan Hadi Idrus berkata, pemeriksaan lanjut di dalam bot pancung fiber tersebut telah menemukan 10,728 tin minuman keras dan botol pelbagai jenama. Ia dipercayai dibawa secara haram dan cuba diseludup keluar dari Pulau Labuan. Kes disiasat di bawah Akta Kastam 1967 kerana membawa keluar minuman keras tanpa cukai melebihi jumlah yang dibenarkan.
Jika disabitkan bersalah, boleh dikenakan denda tidak lebih 20 kali ganda cukai barang seludup atau RM500,000 atau mana-mana amount yang lebih tinggi atau penjara tidak lebih dari 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Baik, cubaan seludup cili segar tanpa permit import sah menggunakan laluan penumpang feri digagalkan Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia MAKIS. Barangan terbabit ditemukan ketika pemeriksaan penumpang dari Indonesia di Terminal Feri Antarabangsa ICQS Melaka. Tindakan penguatkuasaan diambil bagi mengawal kemasukan variasi benih dan serangga perosak yang boleh merosakkan industri pertanian negara. Jika tidak dibendung, boleh menyebabkan pengusaha tanaman pertanian alami kerugian jika terdapat penyakit bawaan yang tidak terkawal. Tegas MAKIS, perbuatan mengimport sebarang jenis hasil pertanian tanpa permit import MAKIS merupakan kesalahan di bawah Seksyen 11-1 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011. Tiga maut selepas terbabit kemalangan di dua lokasi berasingan di Kuala Kerai, Kelantan pada Rabu. Ketua Polis Daerah Kuala Kerai, Mazlan Mamat berkata, kejadian pertama berlaku pukul 12.30 tengah hari melibatkan pembonceng motosikal. Siasatan awal mendapati mangsa berumur 20 tahun membonceng dari arah kampung Jeret menghala ke Dabong telah hilang kawalan lalu melanggar bahu jalan. Mangsa kemudiannya tercampak ke dalam sungai berdekatan. Remaja terbabit disahkan meninggal di tempat kejadian. Kejadian kedua berlaku pukul 4.34 petang melibatkan sebuah kereta di kilometer 76 Jalan Kota Baru Gua Musang. Kereta yang dipandu lelaki berumur 54 tahun bersama penumpang wanita 50 tahun telah hilang kawalan masuk ke laluan bertentangan melanggar pembahagi jalan. Kedua-dua mangsa disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. 23 rumah di Baling, Kedah mengalami kerosakan akibat dibadai ribut dan angin kencang. Kejadian menyebabkan kerosakan harta benda dan struktur kediaman rumah rosak teruk. Bagaimanapun, kejadian petang semalam tidak melibatkan kemalangan jiwa. Pegawai Pertahanan Awam Daerah Baling, Muhammad Faizul Abdul Aziz berkata, kejadian melibatkan 5 mukim. Mukim Tawar merekodkan jumlah rumah terjejas tertinggi iaitu 8 buah. Manakala di Mukim Teloi Kanan, 6 rumah terjejas. Mukim Siung dan Mukim Pulai pula masing-masing membabitkan 4 dan 3 rumah selain 2 rumah di Mukim Bakai. Anggota APM bergegas ke lokasi kejadian, bertindak membersih dan mengalihkan pokok tumbang yang menghalang lalu lintas dan menimpa rumah penduduk. Orang ramai dinasihatkan lebih berhati-hati dan sentiasa berwaspada dengan perubahan cuaca ketika ini. Perdana Menteri menafikan dakwaan bahawa kerajaan mengeluarkan sebarang lesen untuk menubuhkan kasino di Forest City di Johor Bahru. Laporan portal berita antarabangsa yang mendedahkan bahawa Malaysia sedang berunding dengan beberapa taikun untuk projek bernilai RM480 bilion itu adalah tidak benar. Terdahulu, sebuah portal berita antarabangsa melaporkan Perdana Menteri mengadakan perjumpaan dengan beberapa ahli perniagaan terkemuka negara pada minggu lalu untuk membincangkan perkara berkenaan. Laporan turut mendakwa perbincangan berhubung pemberian lesen tersebut masih di peringkat awal. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil kesal dengan tindakan Universiti Malaya UM menjemput ahli akademik daripada Amerika Syarikat yang menyebarkan propaganda Zionis dalam satu program. Pihaknya kini menunggu laporan penuh dari pengurusan universiti itu yang akan dikemukakan kepada Kementerian Pengajian Tinggi sebelum memutuskan tindakan selanjutnya. Dan kita tunggu untuk penjelasan daripada pihak Universiti Malaya. Namun saya ambil maklum pandangan dan rasa kesal yang telah dizahirkan oleh Kesatuan Mahasiswa Universiti Malaya. Dan saya seiring dengan pandangan itu. Sejujurnya, mana-mana kebiasaannya, mana-mana jemputan dari luar negara, kebiasaannya akan ada rujukan dengan Kementerian Luar. Dan saya ingin tahu dan kita akan tunggu dulu
laporan penuh daripada pihak Universiti Malaya sebelum kita putuskan tindakan selanjutnya. Beliau bercakap kepada media selepas perhimpunan bulanan Kementerian Komunikasi di Putrajaya. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC sedang mengesan individu yang menyunting gambar menggunakan teknologi kecerdasan buatan AI sehingga mengaibkan pengguna media sosial. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata langkah itu bertujuan membolehkan tindakan tegas diambil selain menjamin keselamatan pengguna khususnya kanak-kanak. Inilah antara sebab kenapa di pihak kementerian kita sangat-sangat risau dan sedang mengambil beberapa tindakan tegas mengenai keselamatan dalam talian. Antara lain, kita menegaskan bahawa kanak-kanak di bawah 13 tahun diharamkan dari menggunakan sebarang aplikasi media sosial. Kepada ibu-ibu ayah-ayah yang ingin mengambil gambar dan memuat naik gambar anak-anak, saya mohon berhati-hati. Kita tak pasti siapa yang akan menyalahgunakan gambar-gambar tersebut. Pihak kementerian telah mengadakan pertemuan dengan pelbagai wakil penyedia platform bagi menjamin ketelusan dan accountability penggunaan media sosial. MCMC juga akan umumkan beberapa tindakan berhubung keselamatan pengguna dalam talian tidak lama lagi. Tular kononnya Kementerian Pendidikan Tinggi beri lampu hijau kepada seorang profesor pro-Israel jadikan Universiti Malaya pentas sebar dakyah. Dawaan dikemuka individu mengaku peguam. Semakan pasukan biar betul mendapati tuduhan itu tak berasas. Menurut Menteri bertanggungjawab, meski institusi pengajian tinggi diberi autonomi menganjurkan program intelektual, namun perkara yang menyentuh sensitiviti masyarakat tak boleh diterima. Macam mana kita boleh menerima pemikiran-pemikiran yang seperti ini di sebalik kononnya atas nama kebebasan? Dan begitu juga dengan pahaman-pahaman Zionis yang ada dalam pemikiran orang-orang seperti ini. Tak terhenti dengan kecaman semata-mata, KPT turut arahkan semua program berkaitan penceramah itu dibatalkan. Bertindak balas, ahli akademik yang paranoid itu kemudiannya dakwa terpaksa keluar dari Malaysia, ekoran dasar kerajaan yang tak mesra ideologinya. Biarpun dakwaan itu tak dapat disahkan, namun pengakuan Tuan Badan membuktikan pelakuannya tak disenangi negara. Secara logik, jika kehadirannya dapat restu pihak berwajib, mana mungkin dia dilayan sebegitu rupa. Biarpun tak sependapat dalam banyak perkara, namun tak semua harus dipolitikkan. Penyebaran berita palsu terutama berkaitan isu seumpama tidak mendatangkan faedah. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Sistem saraan perkhidmatan awam SSPA yang dijangka diumumkan dalam masa terdekat adalah antara yang terbaik pernah diperkenalkan dalam negara. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang juga Menteri Kewangan berkata SSPA tersebut akan membabitkan implikasi kewangan tertinggi yang pernah dilakukan. Sistem ini di antara yang terbaik yang pernah diperkenalkan oleh kerajaan. Dan implikasi kewangan yang juga tinggi, tertinggi yang pernah kita lakukan sebelum ini. Dan ini bukan masalah saudara, masalah kita semua untuk cari dana lebih, tetapi ini masalah dan saya akan runding dengan Menteri Kewangan. Saya tegaskan semula, kajian ini dan sistem saran ini punya implikasi dan implikasi kewangan dan pengiktirafan yang terbaik yang pernah diperkenalkan dalam negara kita. Jelas beliau ketika berucap di sesi Town Hall Lebaran Aidilfitri Persatuan Pegawai Tadbir dan Diplomatik PPTD. Berkuat kuasa 11 Mei, KWSP akan melaksanakan inisiatif
penstrukturan semula akaun bagi semua akaun pencarum di bawah umur 55 tahun. Ia membabitkan akaun persaraan, akaun sejahtera dan akaun fleksibel. Akaun persaraan bagi mengumpul simpanan sebagai pendapatan semasa persaraan, manakala akaun sejahtera untuk menangani keperluan kitaran hayat yang menyumbang kepada kesejahteraan semasa persaraan. Akaun fleksibel adalah akaun baharu untuk menyediakan fleksibiliti dengan simpanan boleh dikeluarkan pada bila-bila masa mengikut keperluan ahli dengan minimum pengeluaran RM50. Semua caruman selepas 11 Mei 2024 akan diperuntukkan ke dalam akaun baharu mengikut pecahan. Ia melibatkan 75% akaun persaraan, 15% akaun sejahtera dan 10% akaun fleksibel. Pencarum boleh mengakses sistem berkenaan sepenuhnya 12 Mei ini. Butiran mengenai pelan rasionalisasi subsidi termasuk kriteria dan implikasinya akan diumumkan tidak lama lagi. Sekiranya dasar rasionalisasi subsidi kerajaan berjaya, penjimatan itu boleh dialihkan kepada bantuan sosial yang berpotensi mengurangkan kemiskinan di samping menjana penjimatan fiskal. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata, kerajaan akan mengambil langkah penyelarasan dan persediaan terbaik bagi memastikan pengagihan subsidi yang saksama. This gives us the sufficient bandwidth to finally implement subsidy retargeting and transition away from the regressive model of blanket subsidy. With this level of necessary granular data, we can minimize both exclusion and inclusion errors and ensure an equitable distribution of subsidies to those that need them most. Bantuan skim pemberian ihsan kepada keluarga mangsa PKYKN sebanyak RM3,000 akan diberikan kepada waris buat keluarga mangsa nahas helikopter TLDN. Sumbangan itu disalurkan Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat KPWKM melalui Yayasan Kebajikan Negara dalam masa terdekat. Datang kita akan mengagihkannya lah, saya dengan timbalan saya akan pergi mengagihkan. Saya akan ke Sarawak, yang lain tu kat sini dan Sabah, timbalan yang akan pergi. Sebab kebetulan timbalan akan pergi ke Sabah, jadi kita minta dia menghantar ke Sabah dan dekat sini dekat Lumut nanti timbalan yang akan menghantarnya. KPWKM juga akan menyantuni keluarga mangsa melalui bimbingan kaunseling oleh Kaunselor Pusat Sokongan Sosial setempat serta Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kerjasama antara Management and Science University Medical Center MSUMC dan Yayasan MSU serta Kementerian Kesihatan KKM dijangka akan memperkasakan lagi akses perkhidmatan kesihatan bagi golongan B40 dan M40. Menterinya Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad turut berharap kolaborasi pihak awam dan swasta akan lebih diperluas. Keinginan untuk sama-sama ya memperteguhkan ataupun memperkembangkan to enhance healthcare delivery and concern, dan ini bersifat sangat value based delivery, bermakna sangat besar nilai health outcome yang kita mahu, ya, terutama daripada saya boleh katakan institusi swasta, tetapi mempunyai cita-cita dan objektif yang sangat murni dari sudut membawa dan mengembangkan delivery of healthcare. Selain mendapat manfaat dalam aspek penjagaan kesihatan berkualiti, kerjasama turut menawarkan tempoh menunggu bagi mendapatkan perkhidmatan dengan kos yang lebih optimum. Agensi Keselamatan Siber Negara Naksa menyasarkan 25,000 tenaga mahir menceburi bidang keselamatan siber menjelang 2025. Justeru penglibatan wanita dalam sektor berkenaan digalakkan bagi membentuk ekosistem keselamatan siber negara yang mampan. Kita nampak bahawa sektor keselamatan siber ini merupakan satu sektor yang sangat sesuai kepada wanita, di mana dia
bukan hanya tertumpu kepada kerja yang 9 to 5, 8 to 5, dia sangat fleksibel yang sesuai dengan nature wanita yang ingin mengejar karier pada masa yang sama ingin mendirikan rumah tangga. Beliau berkata demikian pada program Women in Cyber WIC 2024 di Putrajaya. WIC 2024 merupakan anjuran kali kedua oleh NAKSA bagi menghimpunkan wanita berkerjaya dan platform perkongsian pengetahuan serta kemahiran dalam bidang keselamatan siber. Draft MOU peruntukan pada Ahli Parlimen Pembangkang yang sedang dirangka akan memberi tumpuan kepada usaha membangunkan dan memulihkan ekonomi negara demi kesejahteraan rakyat. Walau bagaimanapun, tiada tempoh masa ditetapkan untuk MOU tersebut disiap dan dilaksanakan. Sekarang ini tengah merangka MOU. Bila dah siap nanti kita akan berikan kepada pihak pembangkang dan untuk mereka nilai sama ada kita perlu lagi perbincangan selepas itu. Kalau mereka bersetuju, kalau tak setuju, apa tak dipersetujui dan sebagainya. Dan insyaAllah kita akan update pemerintah. Jangan risau. Dan secara prinsip sudah dipersetujui. Jadi sekarang ini untuk kita rangkakan MOU supaya kita akan ada agenda bersama dalam kita membangunkan negara, memulihkan ekonomi dan penting kesejahteraan rakyat yang kena kita bela. Dari segi kestabilan, dari segi keamanan, itu amat penting. Keputusan MCA untuk tidak berkempen pada PRK Dewan Negeri Kuala Kubu Baru tidak akan mengganggu gerak kerja jentera kerajaan perpaduan dalam menepani pilihan raya itu. Ketua Penerangan PKR Fahmi Fadil berkata, fokus utama parti komponen kerajaan perpaduan ketika ini untuk mengetengahkan kewibawaan calon kerajaan perpaduan dalam usaha membangunkan kawasan itu. The relationship within between PH and BN, that is the core, and BN has said that they are assisting. So I think on the ground, the most important thing is we stay focused. We have a good candidate. Last night in Kuala Kubu Baru, we heard her speak. Datuk Seri Ahmad Maslan gave his thumbs up, sign of approval. She can communicate well, and I think she has a lot of experience working in different ministries. Kejuaraan Asia Road Racing ARRC 2024, pengarah Two Wheels Motor Racing Ron Hawk yang juga promotor perlombaan ARRC akui pelumba negara berupaya mendominasi saingan musim ini. Ia susunan prestasi cemerlang dipamerkan pelumba Malaysia selepas dua pusingan perlombaan berlangsung. Kita lihat pada masa ini, especially kelas 1000 menjadi rancak, especially kehadiran Hafiz. But to be honest with you, yang bagus, I can say at this moment, empat rider terbaik negara. Hafiz, Azlan, Zakuan dan Kasma berlumba di kelas 1000. Bagi kelas-kelas yang lain, saya rasa 600. Former Malaysian side, memang kita lihat di semua kelas ada pelumba Malaysia yang boleh memenangi. Selepas dua pusingan ARRC menyaksikan pelumba negara Azlan Shah Kamarudin menghuni kedudukan kedua kelas ASB 1000 dengan 52 mata. Sementara pelumba JDT Racing Team Hafiz Syahrin di tangga ketiga dengan perbezaan 7 mata. Kelab tempatan dari Pantai Timur Terengganu FC TFC berjaya mencuri tumpuan bekas penjaga gol England dan Liverpool David James. James akui amat meminati TFC selepas menyaksikan aksi tersendiri dipamerkan pemain pasukan itu pada final Piala Malaysia musim lalu. I love coming to KL. I love coming to Malaysia. For us to be able to put on a football match at the stadium, Adam knows this because we met to see in the cup final a few years ago with Terengganu, my team. We know the fans here in Malaysia are diehard Liverpool and Manchester United fans. For us to be able to put on a show, hopefully keep clean sheets, but if not, said he can score a couple of goals, that's fine. Just put on a good show, and as long as everyone leaves the stadium happy, we'll be happy. Beliau berkata demikian pada sesi memperkenalkan barisan pemain untuk aksi pertunjukan Battle of the Reds di Ibu Negara.
Perlawanan Battle of the Reds membabitkan bekas pemain Manchester United dan bekas tonggak utama Liverpool itu bakal berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil pada Sabtu ini. Bekas pemain dan legenda Kedah Nelson San Martin akui teruja apabila dapat kembali menyertai KDAFC sebagai pengarah teknikal kelab tersebut. Menurut bekas penyerang Kedah itu, beliau berjanji akan membuat perubahan positif dalam KDAFC. But it's Kedah, you know. But the expectative, I know, is a lot, you know, because... But I need to separate, you know. My name is about football player, it's a bigger here. But for technical director or coach, it's nothing. I need to do my best and work hard every day. And maybe after few years or two years, few months or 1 year, 2 years, you can see what happened, you know. Sementara itu, Ketua Jurulatih KDAFC, Nafuzi Zain, akui masih banyak yang perlu diperbaiki pasukannya menjelang aksi Liga Malaysia Mei ini. Aspek-aspek untuk saya tengok, terutamanya dengan pemain barulah, kerana apa, untuk menyesuaikan dengan sistem, dengan cara kita pemain itu mungkin memerlukan sedikit masa lah. Tapi apapun, dari semasa ke semasa kita nampak di situ ada peningkatan lah. Saya agak berhati lah. Menjelang kejohanan hoki Piala Sultan Azlan Shah 2024 pada Mei ini, pemain skuad Speedy Tiger diharap mampu mempamerkan aksi terbaik sepanjang saingan tersebut, biarpun tiada sasaran terperinci disandar kepada pasukan kebangsaan. Menurut jurulatih skuad kebangsaan, Sarjit Singh, komitmen semua pemain ditagih pasukan dalam usaha meraih keputusan positif pada penyertaan kali ini. Kita tak mau pressure budak-budak. We don't want to pressure the boys. As long they give commitment, full commitment, they play all out, they play well, we are satisfied. So if the results come, it's good life. The result don't come, then we need to train harder. Kejohanan yang akan berlangsung di Ipoh Perak bermula 4 hingga 11 Mei itu akan menjadi cabaran pertama Sarjit sebagai jurulatih baru skuad hoki kebangsaan. Kos penganjuran Sukan Malaysia Sukma Sarawak tahun ini dianggarkan menelan belanja hampir RM300 juta. Menurut Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, ia meliputi kerja-kerja menaik taraf venue sukan serta perbelanjaan keperluan logistik. Jelas beliau, penganjuran Sukma ke-21 dari 17 hingga 24 Ogos itu akan berlangsung di 9 daripada 12 bahagian di Sarawak, iaitu di Kuching, Samarahan, Serian, Sri Aman, Betung, Sibu, Mukah, Bintulu dan Miri. Persiapannya semua berjalan dengan lancar. Ada fasiliti-fasiliti sukan yang baru yang dalam pembinaan yang dijangka akan siap dalam bulan Jun. Yang lain-lain yang digunakan semuanya ada upgrading yang juga akan dijangka siap dalam bulan Jun ini. Yang kita perlu perhalusi adalah agar logistik ini. Sekian berita tengah malam dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Salam Malaysia Madani dan selamat malam. Assalamualaikum.